kita juga ingin berkongsi pada anda iaitu berkenaan dengan anugerah anugerah keluarga Misali yang, yang yang akan bercakap dengan lebih lanjut lagi berkenaan dengan perkara ini iaitu kalau boleh saya kongsikan Yadin telah pun memperkenalkan anugerah ibu Misali ini secara bersiri pada tahun 1980 dan tahun ini siapakah bakal ataupun menjadi ibu Misali kita akan bersama dengan Tuan Kamarul Arif Tuansoh selaku ketua pegawai eksekutif Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Assalamualaikum tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar aja Sufi? Baik, alhamdulillah tuan. Sihat alhamdulillah. kan? Alhamdulillah. Baik tuan. Jadi uh, program ini sebenarnya telah pun diadakanlah ya. pada tahun 1980 dan ya. alhamdulillah tahun ini ya. kita mulakan kembali aura ibu-ibu mithali ni. Ya. Uh, jadi sebagai permulaan, uh, permulaanlah mungkin hmm. boleh kongsikan berkenaan dengan program ini. Jadi bagaimana proses pemilihan tu dan sebagainya? Baik. Uh, tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan. Alhamdulillah wasallallahu salallahu alaihi wasallam. Uh, alhamdulillah program ni macam yang Raja Sufi sebut tadi Uh -huh. um, adalah program Legacy 1980. Saya sendiri tak lahir lagi. <laughs> Saya rasa Suraja Sofi pun belum lahir lagi. Kebanyakan Betul. kita belum lahir lagi. Yeah. Ia adalah satu program yang um, diperkenalkan oleh mm -hmm. Asan Dakwah Islamiah Malaysia dalam uh, menonjolkan um, contoh-contoh. Bila dipanggil misali itu maksudnya contoh. Misali maksudnya contoh. Contoh-contoh yang boleh diteladani oleh masyarakat. Kerana kita tahu bahawa asas yang paling penting dalam pembinaan sebuah negara bermula daripada keluarga. Kalau nak lihat negara itu baik, negara itu sempurna, negara itu maju dan progresif, lihat kepada bagaimana institusi keluarga di dalam negara itu. Jadi Malaysia ini kalau kita tengok dia maju adalah kerana banyak keluarga-keluarga yang uh, mempunyai cerita-cerita mereka mm -hmm. dalam menonjolkan uh, kejayaan ahli masing-masing. Mm -hmm. um, kalau ditanya kepada saya bagaimana kriteria uh, yang yeah. dipilih, kita akan melihat kepada beberapa kriteria yang utama. Okay. Terutamanya dari segi kejayaan yang dicapai oleh keluarga itu mm -hmm. dan juga uh, cerita ataupun pengalaman yang dilalui oleh mereka. Kerana keluarga-keluarga misali yang selalu kita temui, mm -hmm. mereka kejayaan yang mereka oleh itu bukan orang kata, kalau orang putih kata serve on the silver platter, bukan mm -hmm. dihidangkan begitu. Yeah. Mereka ada cerita yang patut. patut dikongsi yang mana dengan pengalaman yang lalu ini biasanya orang akan mengatakan bahawa sukar untuk mereka ini mencapai kejayaan mm -hmm. tapi kita buktikan bahawa kalau ada disiplin, ada tawakal yang tinggi patut. ada um, usaha yang usaha. kuat dan juga kesatuan dalam keluarga, insyaAllah perkara itu akan berjaya sekarang ini kita Yadim dalam proses uh, pencarian dan yeah. pen pencalonan daripada seluruh negara. Insya-Allah hmm. pencalonan ini tamat uh, 31 uh, okay. ataupun hujung bulan ini nanti. Hmm. Dan selepas itu kita akan buat tapisan dan selepas itu kita akan buat temu bual, soal selidik. Tim kita akan bergerak di seluruh Malaysia untuk bertemu dengan calon-calon ini. Kita akan shortlistkan dan yeah. akan ada ada mereka yang uh, membuat uh, penilaian serta pencalonan yang seterusnya lah. Hmm, wah itu dia jadi sehingga 31 Disember ini saja. Uh, Julai. Oh, Julai. Julai. Pencalonan Julai. Julai Okey. Ya, pencalonan Julai dan kita cadangkan untuk uh, adakan majlis pengadu gerahan itu dalam bulan November. Sebab selepas okay. pencalonan, dia akan ada proses-proses yang lain. Ah, wah, itu tak lama lagi. Lah, Okey, Dan selain daripada itu, apa yang yang diperolehi lah daripada pengadu gerahan tersebut? Dan mungkin beliau yang telah pun memenangi anugerah tersebut mungkin akan berkongsi cerita kepada wanita wanita lulusan hmm. ataupun apa selepas itu rintutannya? Ya, um, untuk anugerah keluarga Mithali uh, untuk edisi kali ini, kalau ditanya tentang kesan, saya rasa kalau lagu Ibu Mithali itu saya rasa sangat uh, mereka yang hidup pada uh, 80-an 90-an sangat teringat akan lagu itu. Dan mm. itu adalah uh, saya rasa legasi yang kita tinggalkan dan yeah. kita nak hidupkan balik. Saya ingat kali terakhir kita lakukan uh, anugerah keluarga Mithali adalah pada tahun uh, 19, uh, 2017. Mm. Ya, itu dah lama lah kita tak buat. Okay. Uh, untuk tahun ini atau edisi yeah. kali ini kita akan tampilkan sembilan kategori. Okay. Ya, sembilan kategori. Kita ada keluarga Mithali, keluarga Mithali uh, Melayu, Cina, India, oh. orang asli, Sabah, Sarawak. Kemudian kita akan ada ibu Mithali okay. dan juga tidak dilupakan apa misali kerana 3, ya, 3, ya 3. kerana 3. ya kita 3. tahu 3. biasanya orang akan sebut ibu dia kalau tiada ibu pun dia bapa kena ada juga kan dalam sebuah keluarga ni dia kena ada bapa 3. juga Betul. so bapa misali dan kita ada anugerah uh, pewaris harapan okay. so kita nak tengok dari sudut spektrum keseluruhan dalam mm -hmm. ICC keluarga ibu ayah anak-anak dan keluarga mengikut uh, pengalaman masing-masing okay. kalau ditanya kepada okay. kita tentang apa kesan yang uh, kita tunjulkan yang paling penting ialah kita nak tunjulkan sisi-sisi ataupun kisah-kisah baik yang perlu dicontohi. Hmm. Dalam dunia IT ataupun dunia media sosial hari ini, banyak sangat kisah-kisah viral yang ditularkan. Betul. Itu kisah-kisah yang kin susah nak teladani kadang-kadang uh, dengan akhlaknya <laughs> dengan sebagainya. Jadi Yadim nak mengambil tanggungjawab ini juga adalah salah satu bentuk dakwah. Yeah. Kita nak tonjolkan cerita-cerita baik bahawa untuk menjadi keluarga yang uh, baik ataupun keluarga yang misali ini kisah yang mereka lalui dan ini kejayaan yang mereka capai. Uh -huh. Ia bukan kisah mustahil yang boleh nak dicapai oleh mana-mana masyarakat. Asal sahaja sekali lagi kalau kita mempunyai uh, kesungguhan untuk mencapai kejayaan. Dalam Al-Quran, Allah SWT isti uh, gunakan perkataan keluarga untuk menggambarkan unit keluarga itu lebih kurang dalam 50 kali di dalam Al-Quran. Mm -hmm. Nak menggambarkan Al-Quran ataupun Islam sendiri melihat institusi keluarga adalah institusi yang sangat penting. Betul. Uh, kalau uh, bermula daripada mana? Bermula daripada keluarga. Uh, dalam cerita-cerita kalau kita lihat, ada nabi nabi pun kita tahu nabi yang Allah Subhanahu taala takdirkan tidak mempunyai isteri yang baik ada juga uh, keluarga, keluarga, yang keluarga pembesar tetapi isteri yang baik suami yang tak baik tapi Allah nak menggambarkan bagaimana kompleksiti manusia itu sendiri akhirnya akan bermula dengan keluarga, keluarga. dengan keluarga so yang inilah kami di Yadim yang kita nak tawarkan kepada masyarakat kita banyak sangat dah program-program anugerah-anugerah yang lain Betul. tapi kita nak ingatkan balik bahawa semuanya bermula dengan keluarga dan kita harap akan ada sokongan yang besar kali ini insyaallah Betul. Oh, saya setuju kan tuan ingat kan? tanpa keluarga siapa kita yeah, tetapi betul. daripada keluarga itu juga akan membentuk generasi-generasi yeah. dan tak mustahil juga kalau daripada keluarga yang mungkin a uh, kurang baik sebagainya mm. akhirnya membentuk anak-anak yang berjaya yeah, kan betul, betul. jadi okey selain daripada itu ada 9 kategori pun yeah, eh yeah, kan? yeah, seperti yeah, yang dikongsikan yeah. tadi ada apa mentali yeah, mentali keluarga <laughs> mentali yang sangat penting <laughs> jadi apa lagi antara kategori lain dan dari segi proses uh, pemilihan ini pastinya sukar juga untuk dibuat yeah. kriterianya saya bila uh, mendapat taklimat daripada pasukan yang nak melaksanakan ya. kepada pegawai-pegawai saya. Memang agak kompleks sebenarnya proses yang mereka lalui uh -huh. pencalonan sekarang ni dan bila kita buat pencalonan untuk tempoh sekarang okay. dia perlu lebih telus dan lebih ramai yang terlibat. Kita tak boleh lagi sekadar pencalonan ini pergi kepada peringkat-peringkat tentera masyarakat, uh -huh. pergi kepada jabatan kerajaan dan sebagainya. Sebab sekarang ni orang akan mudah untuk akses kepada maklumat. Betul. So, kena buka, kena ada keterlibatan inklusif kepada semua. Wow. Jadi proses itu <laughs> memang dia agak kom, dia agak kompleks dan berlapis-lapis. Yeah. Tetapi insya-Allah saya fikir kerana kita mempunyai jaringan hubungan di peringkat YADIM ini sampai ke peringkat akar umbi yang sangat mm. baik, saya fikir, jadi insya-Allah kita boleh lakukan dengan uh, sebaik baiknya um, tentang kategori yang kita lalui. Itu, itu juga sebenarnya. Okay. Kita dulu mudah ibu Misali dan kemudian kita ada Bapa Misali. Betul. Tetapi kita dah kena pergi pula keluarga Misali, keluarga Misali yang mewakili mungkin kelompok keluarga Cina, okay. keluarga India sebab kita sekarang ni pula temanya keluarga Malaysia. Betul. Kita tak nak uh, ada mereka yang tertinggal hmm. di belakang di dalam pencalonan ni. Sebab tu kategorinya itu jadi sampai sembilan. sembilan Kalau ya. saya boleh kongsi dengan Raja Sofi, kategori saya. Bapa Misali sendiri okay. itu pun. Bapa Misali itu sendiri pun kita <laughs> bincang. Kriteria Bapa Misali dengan Ibu Misali ni tak ada sama. Dia hmm. mesti takkan jadi sama. Sebab Betul? Bapa Misali... ...penonjolannya itu lebih kepada ciri-ciri lelaki yang kepimpinannya, kejayaannya mm. dan sebagainya. Ibu Misali ini mungkin dilihat dari sudut bagaimana didikan kepada anaknya. Mm. Uh, mungkin dilihat daripada kisah uh, pencapaian mereka. Mm. bapa Misali pula mungkin dilihat dari sudut sumbangan kepada masyarakat dan sebagainya. Mm. So, sebab itu uh, kalau di Yadim ini kita perkenalkan apa yang kita panggil uh, sebagai model lelaki kawam... ...untuk mm. menjadi kriteria kepada pemilihan bapa Misali. Okay. Uh, dan perkara ini dah diangkat sampai ke peringkat agensi agama persekutuan... Ketuan, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ehwal Agama sendiri pun menekankan bahawa perlu ada penelitian tentang model lelaki kawam ini. Dan ini kita nak terjemahkan di dalam pemilihan lelaki ataupun bapa misalik. Misal Tapi dia susahlah kita tahu zaman uh. viral ni dia akan naik satu calon kemudian ramai orang akan menilai dan scrutinize. So, kita ya. terbuka uh, kita sangat realistik sebab perkara ini tak boleh nak dikatakan. Uh, Mesti mengikut satu set yang, yang standard begitu. Tetapi, insyaAllah lah saya fikir kita dapat banyak um, apa tu uh, pandangan daripada tokoh masyarakat pakar-pakarnya hmm. insyaallah lah kita dapat melakukan dengan sebaiknya okey jadi dari segi ialah ini ya. adakah uh, mungkin mereka rasa mereka layak uh, untuk mendapat anugerah ini Maka. jadi adakah boleh menghantar pencalonan itu atau bagaimana tuan <laughs> <Insya Allah. laughs> uh, kita yeah. boleh uh, mem, uh, dua cara untuk mencalonkan okay. sama ada boleh akses melalui uh, website Yadim. macam okay. saya sebut tadi lah kita okay. hantar kepada jabatan kerajaan hmm. kita hantar kepada lapisan uh, masyarakat kita hantar tapi kita juga terbuka kepada semua mereka yang nak mencalonkan boleh dapati uh, pen uh, borang pencalonan dan juga syarat-syarat uh, dan okay. sebagainya itu di website Yadim ataupun boleh uh, scan QR uh, code yang kami sediakan di Facebook Yadim. Ah, Jadi okay. dia sangat demokratik siapa sahaja yang ingin mencalonkan boleh mencalonkan yeah. datang ke depan terutamanya uh -huh. kita buat ini juga kerana kita nak merealisasikan dan memaknakan apa yang Perdana Menteri sebut mm. Keluarga Malaysia Ya yeah. So kita nak kata Elemen keluarga Malaysia Yang yang amat berhormat Perdana Menteri perkenalkan itu mm -hmm. Dia boleh diterjemahkan Dengan program-program Yang kita tawarkan ini So antaranya yeah. ini adalah Seperti mana yang kita buat Sekarang lah Anugerah keluarga Mithali InsyaAllah pada bulan sebelah nanti Ya yeah, InsyaAllah Itu dia jadi masih lagi sempatlah untuk, sempat, sempat. Untuk uh, Orang kata Untuk mohon Ataupun untuk menyertai yeah. uh, Permohonan Mencalonkan diri anda Ataupun keluarga Baik terima kasih Saya ucapkan kepada Tuan Kamarul Arif Tuan Soh selaku ketua pegawai eksekutif Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia. Terima kasih banyak tuan. Terima kasih. Banyak, Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.